Pengetua menafikan dia ada membelai tangan Ibu Zara dan berkata kepada Ibu Zara, tak payahlah buat laporan, ketua warden dah buat laporan polis. Pengetua mengatakan dia tidak pernah mengarahkan ketua warden untuk tutup akses telefon awam kepada pelajar selama dua hari. Pengetua berkata dia tidak mengetahui mengenai keputusan siasatan dalaman sekolah mengenai kes Zara kerana dia sibuk dengan tugas pentadbiran sekolah. Pengetua turut bersedih dengan pemergian Zara akibat insiden ini. Ini adalah ringkasan keterangan saksi dari kenyataan media pasukan Guaman Puan Noraidah bin Kilamat, ibu kepada Zara untuk hari ke-38 prosiding inquest kematian Allahyarhamah Zara Khairina binti Mahathir. Mari kita ikuti keterangan diponen ke-47, pengetua sekolah, Puan Syaharum binti Hashim. Saksi ialah pengetua SMKA Tondatu Mustafa dan pentadbir sekolah yang mula bertugas pada 4 April 2025. Zara ialah pelajar tingkatan 1 kelas 1 Fatimah di bawah seliaannya sebagai pengetua. Sebelum ini, saksi pernah menjadi pengetua di SMKK Keningau. Saksi berkata para warden sekolah adalah lantikan awal oleh pentadbir sekolah sebelum beliau memulakan tugas. Mengikut buku rekod organisasi, ada seramai 12 orang warden. Setakat ini semua warden sejak 11 Ogos 2025 telah dipindahkan ke JPN. Pemangku pengetua yang sekarang bertanggungjawab melantik warden baru untuk bertugas. Kadar rasio seorang warden adalah satu warden untuk 50 pelajar. Saksi berkata ada tiga orang lantikan guru asrama iaitu Cikgu Aduri, Cikgu Gloria dan Cikgu Azli. Saksi berkata warden mendapat allowance sebanyak RM300 sebulan. Guru asrama tidak mendapat sebarang allowance tambahan untuk skop tugas tambahan melainkan dikecualikan tugasan hujung minggu kaedah tutur ansebaya atau pementoran daripada warden untuk memberi bimbingan tugasan warden kepada cikgu yang dilantik menjadi guru asrama. Saksi bersetuju bahawa jawatan dan skop tugasan guru asrama sebenarnya tidak ada dalam piawaian rasmi Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Saksi juga berkata, pada selepas hari kejadian, dia baru dapat tahu mengenai sistem asrama sekolah yang menyenaraikan pelajar tingkatan 4 di setiap dom tingkatan 1. Menurut saksi, ini merupakan struktur asal asrama sekolah di bawah kendalian ketua warden dan penolong kanan hal ehwal murid PKHEM. Saksi berkata sistem drum SMKA Tondatu Datu Mustafa berbeza dengan struktur asrama sekolah saksi terdahulu iaitu di SMKK Keningau. Saksi tidak tahu mengapa sistem ini diguna pakai tetapi berpendapat ianya mungkin baik kerana pelajar senior sebagai ketua dorm dapat memantau pelajar junior dalam dorm masing-masing. Saksi bersetuju bahawa tugasan untuk guru-guru asrama sudah ditetapkan oleh pentadbir sekolah yang lama. Jawatan seperti guru asrama tidak ada dalam buku panduan Jabatan Pendidikan Negeri Sabah tetapi beliau cuma meneruskan mengikut struktur organisasi sedia ada. Saksi berkata dalam rondaan modern, sepatutnya ada buku laporan bertugas yang perlu diisi oleh para warden sebagai rekod rondaan. Salah satu tujuan rondaan asrama adalah untuk memastikan para pelajar asrama tidur selepas lampu ditutup iaitu lights off pada pukul 11 malam. Aktiviti rondaan asrama adalah di bawah selian PKHEM iaitu Cikgu Asni Marjan. Saksi berkata dalam mengurus hal ehwal asrama, mereka mengikut standard operating procedure 137 seperti ditetapkan dalam surat pekeliling ikhtisas bilangan 7 tahun 2011 bertarikh 28 Jun 2011 berkenaan dengan pelaporan dan tindakan menangani isu disiplin murid. Saksi tidak pasti sama ada ada catatan oleh warden asrama di buku rondaan. Pada 16 Julai 2025, lebih kurang jam 3:15 pagi, saksi dimaklumkan oleh ketua warden mengenai kejadian yang menimpa Zara. Saksi bergegas ke asrama dan tiba sekitar jam 3:30 pagi. Saksi melihat seorang pelajar terbaring di atas lantai bersama beberapa warden dan pengawal keselamatan. Beliau dimaklumkan bahawa pelajar itu adalah Zara. Saksi ingat pada ketika itu ketua warden pengawal keselamatan Aunty Lina dan beberapa warden ada di tempat kejadian iaitu Ustaz Azhari, Cikgu Gloria, Cikgu Rahmatina, Cikgu Rohayati dan Ustaz Rezinari. Saksi juga nampak beberapa orang pelajar yang saksi tidak kenali di tempat kejadian. Saksi menyedari ambulans belum tiba dan mengarahkan ketua warden menghubungi semula pihak ambulans sekali lagi. Ambulans sampai sekitar jam 4 pagi dan salah seorang warden mengiringi pelajar tersebut ke hospital. Saksi berkata pada awalnya mereka tidak terfikir untuk hubungi polis kerana fokus mereka ingin selamatkan Zara dahulu. Semasa menunggu ambulans, saksi berkata mereka mencuba menghubungi waris iaitu Ibu Zara. Saksi juga mula memaklumkan mengenai insiden itu kepada pegawai pendidikan daerah dan JPN Sabah. Saksi tiba di hospital Queen Elizabeth sekitar jam 5.30 pagi. Pada jam lebih kurang 9.30 pagi, saksi bertemu Ibu Zara bertanya salam dan hadir seorang diri dan mereka kemudian dibenarkan masuk ke unit kecemasan untuk melihat Zara pada 16 Julai 2025 lebih kurang jam 10.17 pagi saksi menafikan ada membelai tangan ibu Zara dan berkata kepada ibu Zara tak payahlah buat laporan ketua warden dah buat laporan polis Saksi menjelaskan pada hari itu dia cuma berjumpa ibu Zara di hospital dan ibu Zara ada bertanya kepada saksi tentang cadangan orang terdekat sama ada dia patut buat laporan polis. Saksi berkata dia cuma memberitahu ibu Zara pihak sekolah sudah buat laporan polis. Saksi berkata pagi 16 Julai 2025 pihak sekolah ada membuat siasatan dalaman mengikut SOP 137 sedia ada. Siasatan dalaman itu dikendalikan oleh unit disiplin bersama unit bimbingan kaunseling dan para warden asrama. Saksi berkata mereka memanggil semua pelajar puteri atau perempuan dan bertanya secara lisan apa yang berlaku pada 15 Julai 2025. Saksi berkata dia tidak tahu atau pasti sama ada siasatan dalaman ini menggunakan SOP yang jelas yang ditetapkan Kementerian Pendidikan Malaysia. Siasatan dalaman tersebut adalah lebih untuk mengetahui apa yang berlaku malam itu sahaja. Saksi berkata dia tidak mengetahui secara terperinci laporan siasatan dalaman itu kerana laporan tersebut di bawah kawalan PKHEM Cikgu Asni Marjan. Saksi berkata dia tidak mengetahui mengenai keputusan siasatan dalaman kerana sibuk dengan tugas pentadbiran sekolah lain. Maksud saksi, dia fokus menguruskan penghantaran laporan kepada PPD, KKM, PDRM dan juga fokus penyelarasan program lain seperti trauma kepada pelajar dan guru lain. Saksi juga berkata mereka ada buat mesyuarat pada 17 Julai 2025 perjumpaan selaras dengan SOP 137. Mesyuarat lebih kurang sejam tidak lama kerana ada kunjungan oleh pegawai pendidikan daerah yang ingin mendapat fakta tentang kes semua warden dan pentadbir hadir dalam mesyuarat tersebut tujuan mesyuarat ialah untuk menyelaraskan membuat laporan tentang kejadian ini termasuk kronologi bermula Zara ditemui sehingga Zara dihantar ke hospital menurut ingatan saksi laporan lisan siasatan dalaman menyatakan ada perjumpaan antara pelajar senior dan Zara dan juga pelajar Dom Zara pada malam kejadian tetapi saksi tidak tahu secara terperinci selain daripada pelajar senior memarahi Zara pada malam kejadian. Pada 24 Julai 2025, saksi juga menghadiri satu mesyuarat asrama bilangan tiga yang membincangkan kepada aktiviti intervensi yang dilakukan pihak sekolah lakukan selepas kezara ini. Menurut saksi, pihak sekolah buat intervensi untuk pastikan pelajar lebih berdisiplin dan mengikut rutin seharian asrama. Saksi juga berkata dia ada mengambil peranan proaktif untuk mengingatkan kepada para pelajar sekolah untuk mengutamakan akademik dan mementingkan penghayatan hadis 40 Imam Nawawi untuk elakkan sebarang insiden seperti Zara berlaku lagi. Saksi mengatakan kejadian malam tersebut tidak akan berlaku sekiranya pelajar menghayati prinsip-prinsip dari hadis 40 Imam Nawawi dan mematuhi larangan untuk ahli-ahli pihak sekolah agar pelajar senior tidak memanggil junior untuk menyelesaikan sesuatu masalah. Saksi berkata selepas PDRM dan JPN datang, baru mereka ada pergi tinjau tempat pertama Zara ditemui. Saksi berkata dia tidak tahu siapa yang arahkan tempat kejadian itu untuk dibersihkan kerana beliau berada di hospital semasa perkara itu berlaku. Menurut saksi, ketua warden yang membuat arahan tutup akses telefon awam kepada para pelajar selama 48 jam. Ianya merupakan keputusan ketua warden sendiri dan bukan arahan saksi. Saksi menyatakan bahawa sepanjang beliau memegang jawatan pengetua di sekolah tersebut, beliau sendiri tidak pernah menerima aduan mengenai isu buli atau masalah disiplin berkaitan pelajar. Dia sendiri pun tidak pasti jika ada aduan dikemukakan kepada petugas pihak sekolah lain. Saksi tahu dan bersetuju bahawa garis panduan pengurusan salah laku buli di institusi pendidikan bawah Kementerian Pendidikan Malaysia bertarikh IGA November 2023 adalah terpakai untuk siasatan dalaman mengenai insiden Zara pada 15 15 Julai 2025. Saksi menyerahkan tugas pengurusan salah laku buli kepada PKHM dan saksi hanya mengurus penghantaran laporan mengenai status Zara ke pihak berwajib. Menurut saksi, Zara tidak pernah membuat aduan mengenai apa-apa masalah peribadi atau konflik dengan individu lain kepada pihak sekolah dan dia juga baru tahu hal pintu almari Zara rosak selepas mendapat laporan dari ketua warden selepas hari kejadian. Saksi berkata dia tidak tahu mengenai peraturan khas yang ditetapkan dalam bilik Dom Zara oleh pelajar senior ketua Dom Zara. Beliau berkata sebarang peraturan tersebut perlu disemak dan diluluskan oleh ketua warden. Saksi berkata dia ada menjalankan sistem keluarga angkat atau tugasan home room teacher supaya pihak sekolah dapat mendekati dan memahami keadaan pelajar asrama. Ini termasuk program perjumpaan di dewan dan blok asrama. Saksi tidak pasti sama ada kaedah ini berkesan atau tidak. Saksi berkata secara peribadi, dia cuma mengetahui tentang budaya bersikap kasar dan kata maki-maki di kalangan pelajar sekolah selepas hari kejadian Zara. Saksi tidak tahu sama ada pihak polis ada meminta buku harian ataupun siasatan dalaman dari pihak sekolah. Saksi berkata, dia akur sebagai penjawat awam untuk tidak mengeluarkan apa-apa kenyataan tetapi saksi berkata dia itu bukan menyembunyikan sebarang kesalahan. Saksi berkata pihak sekolah ada memberikan kerjasama sepenuhnya kepada pihak berkuasa dalam perkara ini tanpa menyembunyikan apa-apa. Saksi juga ingin tahu apa yang berlaku dalam kes Zara ini. Pelbagai fitnah telah dilemparkan kepada pihak sekolah dengan teori washing machine dan manipulasi CCTV dan saksi berharap inquest ini dapat membantu mendapatkan kebenaran sebenar untuk Zara. Saksi turut bersedih dengan pemergian Zara akibat insiden ini. Saksi berkata dia tidak tahu mengenai kewujudan kumpulan pelajar Circle 19 sepanjang masa dia bertugas dalam sekolah tersebut. Saksi juga berkata ibu bapa Zara juga tidak pernah menghubungi atau berjumpa dengan saksi untuk membangkitkan sebarang masalah berkaitan Zara dan mereka tidak pernah dipanggil ke sekolah bagi apa-apa isu. Itu adalah kenyataan dari pengetua sekolah Puan Syaharum binti Hashim di Ponan ke-47. Kita nantikan pendedahan demi pendedahan yang akan kita ketahui melalui proses proceeding inquest Zara Khairina Mahadi ini. Kerana perjalanan inquest masih panjang masih ramai lagi saksi yang akan dipanggil termasuk keterangan-keterangan pakar berdasarkan ekshibit, pemeriksaan, siasatan dan apa sahaja yang berkaitan kes Zara ini. Janganlah kita membuat andaian terlalu awal dan membuat kesimpulan tergesa-gesa tanpa mendengar keseluruhan proses inquest serta apapun jua, keputusan sebenar adalah di bawah kuasa mahkamah korona. Jangan lupa menekan butang subscribe Like dan kongsi video ini. Tinggalkan komen dan pendapat anda. Yang baik itu budi, yang indah itu bahasa. Semoga kita berjumpa lagi di lain waktu, di lain masa.